Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang lonceng, komen, subscribe dan share. Terima kasih. Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim memberitahu tidak berhasrat meninggalkan Parti Keadilan Rakyat susulan tiga puisi kontroversi baru-baru ini yang mengkritik Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jelasnya beliau menggunakan puisi-puisi berkenaan yang ditujukan khas kepada Anwar bertujuan menegur Presiden PKR itu secara berhemah dan beradab kerana tiada saluran untuk berbuat demikian dalam parti disebabkan tiada jawatan dalam PKR. Bekas pengerusi PKR Johor itu berkata puisi-puisi berkenaan dihasilkannya bukan bermaksud mahu menentang kepimpinan Kerajaan Perpaduan Malaysia, tetapi itu adalah cara beliau menegur dalam keadaan semua pemimpin PKR mendiamkan diri. Niat saya mahu menegur ketika ramai orang tidak sanggup menegur dan kritik Anwar. Tidak apalah. Sekian berita dari Sunrise Media. Jumpa lagi di isu-isu seterusnya. Panas, hangat, gempar dan terkini. Terima kasih.